Hai, assalamualaikum. Saya Akin Zulkifli, Gugugugug Gaming. So, untuk video kita kali ni, kita nak main game Taro Pom Pom Pom. Akin Zulkifli OB. Ha, Akin tak sangka Akin ada OB sendiri. Akin Zulkifli Gaming OB ya. Ha, OB biasa kita main yang Green Maze, yang hantu. Tapi kali ini Akin Zulkifli punya game, ini ada orang yang buatkanlah game untuk Akin. Jadi kepada yang bermaksud, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Tut. Pergi like and subscribe Akin punya video. Okay, so jom tak nak buang masa, jom kita main. Let's go. Akin Zulkifli OB. Wah, owner game ni, owner yang buat game ni, dia buat masa Akin punya subscribers dulu 400k ke 300k subscriber. Sebab Akin punya avatar dah berubah, dah jadi warna purple kan. Kali ni kita tengok. Wah, inilah dia, Afiq Kentang dengan Akin Zulkifli. Dia kata selamat datang semua, welcome to Akin Zulkifli OB. And OB dia, wow, besarnya. Kat situ korang boleh nampak kan. Okay, so kita akan main Akin Zulkifli OB. Dan ini Akin punya avatar dululah, yang warna pink ni, senapang warna pink dulu. Korang ingat tak? Cuba komen dekat bawah. Jadi kepala dia berapi. Nampak kepala dia berapi. Lepas tu, ini Afiq Kentang dengan muka Shrek. Okay, so kita ambil gambar dulu nak. Okay, tarapapampampam. Senyum. Cheese. Okay dah, kita ambil gambar. So ni lah owner dia, Pipoy. Nama dia Pipoy. Okey, lepas tu ini tempat donate-donate macam biasa. Akin rasa ni orang luar negara kot yang buat. Entahlah nak. So jom kita main game ini. Let's go. OB dia senang ke susah? Oh, dia macam easy OB je ni. Ui, senang. Oh, Akin rasa senang lah. Oh, nampak tak Akin jadi Pisha? Ini Akin punya avatar dulu. Ini Afiq Kentang. Akin. Eh, mak-mak jatuh. Tak perasan. Oh. Okay, so kita pijak diri sendirilah. Ni Akin yang sekarang dah warna purple. Akin yang dulu dia warna warna kuning. Dia pisang. Oh, ni ada lava. Ada larva. Okay. Alamak, Akin hangus di dalam. Ya Allah. Korang boleh nampak itu tengkurak weh. Tengkurak masuk dekat dalam lava, dia kepanasan. Kesian dia. Okay, so jom kita naik. Ni mesti hilang. Ah, betul. Kena cepat. Lari. Oh, sampai ke atas sana ya. Baru kita menang. Ke atas itu kita menang. Lepas tu kita boleh jumpa Akin Zulkifli dengan Afiq Kentang. Oh. Okay, so jom kita loncat. Oh, OB dia boleh tahan senang lah. Dia macam easy OB. Kan? Korang boleh lah try. Ni boleh lompat. Eh, tak boleh. Terjatuh. Okay, satu, dua. Cuba loncat. Hayak. Lepas. Weh, lepas weh. Hayak. Lepas. Okay, boleh tahan senang lah. Tapi tak ada susah senang. Tak ada susah sangat. Tak adalah senang sangat. Dia tengah-tengah lah. Normal je. Okay. Wow, ini apa benda ni? Ni jalan-jalan je atas ni kan. Oh, dia tak boleh terkena sikit pun lava ya. Owner game ni memang tak bagi kita menang senang-senang macam tu je ya. Ni ada bola-bola. Bukan bola-bola api ya. Ini bola-bola pink. Ini lompat-lompat je kot. Terlanggar sikit pun tak boleh. Tapi nasib baik. Terus ke depan. Alright. Ini lompat-lompat. Akin rasa last kali mesti kita dapat hadiah yang special. Rasanya lah, tapi tak pasti. Okay. Bergoyang-goyang ke benda ni? Akin rasa macam boleh bergoyang lah. Dia bergoyang-goyang kalau kita loncat-loncat. Kalau tak hati-hati tu memang jatuh lah. Mak. Okay. Ni apa ni? Terjatuh. Okay, dia kena pilih salah satu. Okay, mana satu yang betul ni? Akin kena check. Ini tak. Rasanya yang biru. Yang biru. Salah. Kalau biru salah, hijau salah, warna apa yang betul? Kuning. Kuning. So yang ni kita tengok, kita check salah satu. Kuning. Kuning boleh ke? Kuning, merah. Kuning tadi.
Ni. Okey, ni biru, biru, biru. Ah, okey, okey. Alright. Aku salah check tadi. Okey, ni kita pijak-pijak lollipop. Ada lollipop. Lepas tu ni, Allah, ni aku benci ni. Kalau salah masuk, kalau salah masuk mati. Kanan, kiri. Kanan, kiri, kiri, kanan. Ah, betul, betul. Okay, ni kita loncat-loncat dekat Mentos. Warna biru dengan warna purple. Okay, lepas tu ni ada laser. Oh, mak-mak. Aki laju sangat melompat, ya. Ya. Okay. Uy, ini boleh tahan susah. Tapi tak adalah susah sangat. Kita dah jauh juga, ya. Oh, ada biskut. Ada chips more. Biskut-biskut. Lompat-lompat. Lepas tu kita nak pergi mana pula? Janganlah terjatuh, ya. Tinggi lagi. Oh, dah nak menang dah. Dah nak menang. Rasanya lah. Tapi rasa macam jauh lagi sikit. Ni nak buat apa ni? Elak-elak je. Okay, lompat. Eh, tak boleh lompat. Kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan. Okay. Janganlah jatuh. Oh, lemak. Aki kata janganlah jatuh, tiba-tiba jatuh. So, kita kata jatuhlah. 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 Jatuh tak jatuh. Bila kita kita kata jatuh, dia tak jatuh. Bila kita kata jangan jatuh, dia jatuh. Okay. Wee. Okay. Alright. Ini senang je lompat-lompat. Ini macam easy OB. Okay. Jauh sikit lagi perjalanan kita nak pusing. Lepas tu dekat atas ni baru kita menang, kan? Oh, kat atas tu. Kat atas tu ada sejadah. Ada sejadah. Kita boleh terbang. Ni betul ke tak? Ini tembus. Ini. Okay, ini betul. Lompat. Kata lompat. Yang ni. Okay, betul. Aki dapat check, ya. Aki tahu check, ya. Orang mesti tak pandai, kan? Okay. Ini. Ini bunga ke apa ni? Cantik lah. Kan? Dia macam bunga-bunga. Lompat. Lompat. Okay. Ni apa ni? Darab. Dia X. Okay. Ni X dia menegak pula. Tadi dia terbaring. Okay. Siap. Okay, jom kita panjat atas. Dan kita terjun. Satu, dua, terjun. Okay. Panjat. Satu, dua. Terjun. Okay. So, lepas tu kita terus ke depan sini. Lompat, lompat. Ayak. Okey, boleh, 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 boleh. Sedikit lagi nak menang ni. Sedikit lagi, sikit lagi. Sedikit lagi kita nak menang. Kita nak tengok apa yang kita akan dapat nanti last. Akan datang. Dia ada akan datang, ya. So, game ni tak habis siap lah, Aki rasa. Aki rasa game ni dah lama dah. Ramai suruh main tapi Aki tak main. So, bila Aki dah avatar macam sekarang, bawa Akil main. Akil rasa owner dia pun dah tak buat game lah kot. Ni akan datang. Memang tak akan ada lah. So, kita nak menang dah. Kita tengok kita dapat apa. Orang rasa kita dapat. Afiq Kentang besarnya. Dia kata, tahniah. Kamu hebat. Wah. Afiq Kentang kata kita hebat. Terima kasih, Afiq Kentang. Kita dapat ni. Dapat sejadah ke? Dapat. Ada sejadah. Baru kita guna. Bestnya. Okay, lepas tu ada trampoline dekat sini. Kita boleh buat main-main. Terjun pula. Okay, loncat. Toing, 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 toing. Okay, hadiah dia menarik. Okay, kita main gelong. So, satu, dua. Terjun lah. Asal dia tak boleh terjun? Alah, tak boleh lah. Tadi macam boleh terjun. Lepas tu ada swimming pool. Duduk kat swimming pool. Makan-makan. Ada kuih donut dekat belakang. Wah, cantiknya, kan? Lepas tu. Dah tersekat ke? Aki tersekat lah. Tolong. Okay, boleh-boleh. So, cantiklah tempat dia. Welcome. Ada kek. Ada cookies. Ada muffin. Ada donut. Best ni, cantiklah tempat dia, kan? Kalau sini kita ambil gambar. Satu, dua, tiga. Cantik, kan? Okeylah, jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Yeay.
korang suka tak video kita kali ni? Cuba komen dekat bawah. Oh, Akhil lupa ada ni poin laju-laju. Nak duduk. Ya. Eh, tak boleh. Eh, tak kena. Okay. Puai laju, laju. Macam tu je lah. Okay, jom kita terbang sekejap. Kita tengok pusing-pusing kawasan. Oi, hey makcik. Hi. Hello. Awak tengah main Akizuki Flip Obi ke? Oh, dia dah loncat kat Akhil. So, Obi dia tak adalah besar mana. Tapi cantik lah juga. Kan? Besar. Kat atas dia ada hadiah lah. Tapi dekat last ni tak ada Akhil pun kan? Sedih betul. Eh, ni apa ni? Tak ada. Okeylah, jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. And kita jumpa dalam video akan datang. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye korang. Kita jumpa lagi. Tapi sini cantik lah ambil gambar kan? Kan? Dia kata, tahniah. Kamu hebat. Ah, cantik kan? Cantik. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Dah. Teng, teng.